Tidak kata. Jalan panas. Jalan-jalan sini je. Boleh. Awak nak tidur ke? Awak nak tidur ke? Mama nak tidur ke? Mama nak tidur ke? Mama nak tidur ke tu? Dia dah pandai duduk. Dah pandai duduk ni baby ni. Digi-digi. Didi-didik. Kawan-kawan. Mami, kakak. Didi-didik. Hari ni Mama Rayyan bangun awal . Kita duduk-duduk sembang bersama Muhammad Rayyan. Dia baru belajar nak cakap-cakap. Kan? Muhammad Rayyan. Rayyan. Diki-diki. Ya, cakap. Dengan kawan-kawan. Muhammad Rayyan. Siapa tu? Siapa tu? Muhammad Rayyan dengan siapa tu? Halo, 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 halo. Selamat pagi semua. Morning, morning. Gigi, gigi. Cakap apa tu? Hello. Selamat pagi. Assalamualaikum. Cakap. Bunyi apa tu, dek? Bunyi burung. Santai, santai. Bunyi apa tu? Burung. Oi, apa tu? Burung, tengok adik. Tengok adik burung. Nak makan tak? Makan bubur. Nak?